Ini berapa hari bulan? 16. Halo? Dengar suara saya tak? Miss. Oh, Dengar, Miss. sangkut-sangkut ke? Tak dengar? Dengar je, Miss. Dengar, okey. Halo? Halo, Miss. Macam mana? Okey tak? Seminar alumni talk hari tu. Boleh nampak jelas sikit tak perjalanan kalian nanti? Boleh. Apa yang kalian kena buat lepas ambil diploma tu macam mana? Nampak sikit tak? Ke nampak gelap saja? Jawapannya memang kena ambil degree. Jawapannya kena ambil degree. Sebab ada benda yang saya lupa bagi tahu. Kenapa orang ambil macam contoh kan, macam kita ambil level education, apa alasannya? Sebab kita akan memperpendek jangka masa untuk experience tu. Jadi kalau misalkan contoh kalian ada diploma kan, nak jadi engineer dekat satu company, memang itu boleh terjadi, memang boleh. Tapi dengan pengalaman berapa tahun? 10 tahun. 5 ataupun 10 tahun. Macam tu. Baru kalian boleh dapat benda tu. Sedangkan kalau kalian ambil degree 4 tahun je kan? Ya. Lagi cepat sebenarnya. Tapi kalau ambil degree tak harus 4 tahun pun, sebab yang sekarang ni, kalau yang saya tahulah, saya sendiri alami dulu, ramai kawan-kawan saya, sebab kita orang memang tak ada diploma pun, saya pun tak ada diploma. Jadi lepas senior high school dan saya ambil ujian seleksi masuk perguruan tinggi negeri, jadi istilahnya kalau kat sana negeri tu awam lah, IPTA, dan passing grade saya sesuai untuk ocean engineering. So saya masuk dan kawan saya ada yang siap dalam masa 3,5 tahun. Memang kita orang satu batch tu memang nak ada yang fast track lah istilahnya. Dia sebenarnya tak nak ambil 3,5 sebenarnya, tapi sebab kita orang paksa, kalau nak ke tak nak kena settle 3,5 tahun. Dah tu assignment aku apa tak apa, kita orang settle dia kata. Jadi satu orang diluluskan cepat dengan persetujuan satu batch lah memang. Lepas tu siapa yang dah bekerja tu, yang dah bekerja tu kena support kawan-kawan dia yang masih study lah. Termasuklah contoh duit parent dia lambat kan, dia support lah meskipun tak banyak tu adalah. Contoh. Kalau contoh tuition fee tak boleh bayar kan. Nampak tak kita orang? Tu yang kita orang satu batch degree memang macam saudara sendiri tau. Sampai kawan kita orang yang tak siap
memang dia drop out lah istilahnya. Memang dia drop out sebab memang tak mampu betul-betul, dan kawan kita yang dah bekerja pun tak mampu untuk sara dia sebab dia pun anak sulung dan adik dia 3 orang. Memang ayah dia pun dah meninggal, ibu pun meninggal, jadi dia memang sebagai tulang punggung keluarga lah. So kita orang yang ada ni memang siap macam mana ni, tapi dalam perbincangan kita orang buat grup lain lah di luar kawan kita yang nak ditolong tu lah. Lepas tu macam mana ni, dah lah dia tu macam tu, dah dia tulang punggung keluarga, lepas tu tak ada income daripada mana-mana. Even pakcik ataupun mak saudara dia kan bukan orang yang berada pun, gitu. So kita orang sepakat untuk bagi, kita ada modal, bagi dia modal untuk buat kerja. So kita settlekan lah semua urusan, macam contoh dokumen-dokumen yang kena ni, lepas tu usaha apa yang sesuai untuk dia. Sebab kawan saya ada tempat yang dia tak diguna, dekat satu office ayah dia tu ada tempat tak diguna, so dia buka, kita orang sepakat untuk buka tempat printing. So lumayan lah, boleh tahan lah sampai sekarang, sampai akhirnya dia sekarang boleh cetak t-shirt apa semua, alhamdulillah. Tu yang kita orang kalau reunion kan, bukan booking 1-2 bilik tahu, satu hotel kita orang bilik, kita orang booking tau. Ramai. Sebab kita orang satu batch 51 orang. So satu orang memang dapat satu bilik lah. Ui, macam tu. Orang lapar. Korang 8, tapi daripada 8 boleh je kan. Sebab ni batch saya 51, ada juga junior saya yang lebih sikit dari saya. Sebab hari itu memang requirement lebih tinggi, jadi memang kurang dari saya, tapi dia orang solid. Hari itu ada senior yang meninggal kan. Kita orang yang 51 ni hanya boleh capai, boleh istilahnya boleh galang dana dalam masa 2 jam tu, dapat dalam berapa hari tu? Dalam RM3,000 macam tu lah. Sedangkan dia orang yang hanya sikit tu boleh 10,000 tau. Gila tak? Banyak. Dalam masa 2 jam. Gila. Itulah macam saya dengan kawan-kawan senior high school rapat tak berapa rapat lah memang. Just certain orang je. Tapi dengan yang degree memang kita orang satu batch, memang kita orang macam saudara mara. Memang lain lah, memang sense of belonging tu lain. Sebab kita tak adalah macam contoh, alah engkau lah buat lah, aku tumbang nama. Tak ada sampai rasa macam tu lah. Sebab kita tak ada rasa memanfaatkan dan dimanfaatkan. Sebab apa? Sebab saling tolong menolong lah. Dia tak faham bidang ni, yang bidang ni aku yang tolong kau gitu. Semua kena cover up lah memang. Bukan saja-saja lah istilahnya. Sampai ada yang tak bekerja pun. Dia memang macam ni. Kita orang kan ada data CV semua kan. Memang ni lah. Lepas tiba-tiba dapat call. Bila masa aku apply. Geng-geng tu lah apply kan, gila lah. Rezeki. Rezeki. Okey lah, kita sambung. Kalau hari tu saya bincang pasal apa? Drag force betul? Ya. Drag force sampai apa? Saya tengok balik nota tu. Sampai FB 1/2 tu. Acceleration. Bukan yang ini kan? Okey. Yang ini kan? FD mana ada acceleration? Drag force dia disebabkan oleh apa? Drag force disebabkan oleh apa terjadinya? It's occur due to resistance. Resistance dalam hal ini salah satunya adalah resistance dari segi
area. Ada 1, 2, 3. 3 macam resisten kalau tak silap. Tapi yang dalam hal ini yang kita ambil adalah kita sebut je lah resisten. Paling senang. Sebab kalau nak belajar pasal yang resisten dia kena satu subjek asing tu. Resistance and propulsion biasanya. Biasanya lah. Mana hari tu? Tak ingat dah. Kinematic boundary condition, dynamic boundary condition dah Dah belum? Kinematic boundary condition apa yang ni? Particle velocity, surface velocity, dynamic boundary, pressure at surface wave is constant. Constant. Okay. Lepas tu untuk dekat middle C apa? Continuum. Boundary-nya. Same. Continuum. Continuum maksudnya? U1 sama dengan U2. U1 sama dengan U2. Velocity-nya sama. Ya. Lepas tu dekat seabed? Seabed ada impermeable. Seabed impermeable. Okay. Mana tadi? Lepas ni baru saya boleh masuk ke wave theory. Okay. Drag force, it is occur due to resistance. Jadinya, proportional drag force, okay, with particle square particle velocity. Nah, itulah kenapa kalau kalian tengok apa tu? Kat sini formulanya velocity-nya dia kuasa 2. Lepas tu disebabkan ini adalah wave dia kan dia unsteady kan, unsteady wind force pula, unsteady flow. Jadi flow velocity-nya tu kita boleh anggap sebab dekat kondisi laut dia bukan progresif, bukan standing wave. Ada kemungkinan dia standing dan ada kemungkinan dia progresif. Apa yang disebut dengan progresif dan apa yang disebut dengan standing wave? Kalau progressive wave, kejap masuk ke sini. Sebelum masuk ke situ saya tulis dulu progressive wave. Wave tu dekat laut dia ada 2 macam sebenarnya. Ada yang disebut dengan progressive wave dan ada juga yang disebut dengan standing wave. Progressive wave ini adalah wave yang bergerak sepanjang aksis X dengan velocity yang tertentu. Tapi dari segi pergerakannya, progressive wave ini dia bergerak kecepatan dengan arahnya, gerakan antara kecepatan dan arahnya tuh sekata, dia sama. Kalau yang progresif dia apa? Arah dan velocity and direction. Velocity equal direction. Maksudnya nih dengan gerakan yang sekata. Sama. Macam tu. Apa? Uniform lah. Uniform ke tak uniform lah, tapi dia bergerak sama. Regular. Alah, tulislah equal macam tu. Sedangkan untuk standing wave ni kalau
gelombang ataupun wave, dia superposition antara dua macam progressive wave, tapi dengan kecepatan yang sama, tapi arahnya berlawanan. Nah, yang ini wave dengan velocity-nya sama, velocity-nya sama, tapi arahnya berlawanan. Berlawanannya apa? Super import. Apa? Counter. Apa? Sama. Tak tahu lah. Arah berlawanan. Oke. Disebabkan adanya dua benda ni, itulah kenapa velocity yang kita letak dekat drag force tu, dia dibagi dengan adanya absolute, tanda absolute. Gitu. Okay, next untuk inertial force. Inertial force ni sebenarnya dia terdiri dari dua macam force. Yang pertama, dia ada added mass force. Okay. Dan yang kedua, dia ada Krylov force. Added mass force, jadi daripada yang kalian dah belajar sebelum ni tu, macam mana nak kira added mass, daripada situ kita masukkan ke dalam formula ni. Okay. Added mass force, it is occur if relative acceleration, if fluid flow have relative acceleration. Ini disebabkan relative acceleration. Yang ini yang biasa kalian pakai Newton law tu lah. F equal ma. Tapi sebabkan ini adalah M-nya adalah M added mass. Oke, ini jadinya F sama dengan MA darab CA darab dengan E acceleration. Jadi dia seperti ini. Salah. FA MA darab E. Walah, aku pula salah tulis. Ya. Ini FA sama dengan MA darab dengan E. Sedangkan ini FA-nya sama MA-nya adalah M darab CA. Baru betul. Jadi FA begini. CA-nya macam yang kalian biasa ni lah. Kalau bentuknya ni, CA-nya sekian. Kalau bentuknya apa tu, spherical, CA-nya 1. Kalau silinder setengah, macam tu. Kalau cube 0.7. Kalau bentuknya square prism, tengok daripada table. Okay. Lepas tu yang kedua, ada yang disebut dengan Fred Krylov force.
Fred-Krylov force dia terjadi jika fluid tu bergerak dengan acceleration yang mengenai structure. Jadinya sama kat sini, formulanya sama, F sama dengan MA. Ataupun Fred-Krylov ni biasa disebut dengan undisturbed pressure force. Undisturbed pressure force. Jadi ini sama FK Krylov sama dengan M darab A. Sebab dia adalah undisturbed pressure force. Kalau kalian perasan, dekat apa tu? Dekat, kalau kalian buka Wikipedia maybe. Apa itu Fred-Krylov? Mesti formulanya akan ada dynamic pressure. Kat situ. Dan berapa besarnya initial force coefficient? Nah, yang ini kita boleh ambil dari contohnya. Contoh silinder. Oke, silinder. Kita masukkan Fi atau Fm. Inertial force ni ditulis simbolnya adalah Fi. Ada juga yang menulisnya sebagai Fm. Oke. Fi sama dengan dia adalah apa? Fred-Krylov, added mass Fa plus FFK. Lepas tu, kalau contoh ambil daripada silinder, silinder. Okay. Silinder, CA-nya adalah berapa? 1 kan? Betul. So dekat sini kita masukkan Fi sama dengan CA darab dengan rho. Tahu rho apa? Darab dengan pi darab dengan R kuasa 2. Lepas tu darab dengan acceleration U dot. Pakai bracket lah, nanti kamu pening. Pi ini 22/7. Tapi saya tulis pi aja lah. Tambah dengan FFK. Berapa ini adalah per unit length. Jadinya yang ini adalah rho darab dengan pi darab dengan U dot. U dot is acceleration. Jadi kat sini Fi-nya sama dengan CA tambah
Yang depan nih. Walah, R-nya tinggal. Radius udah tinggal. Oke. CA tambah dengan 1. Nih depan ini kan 1. Darab dengan rho pi R square. Gitu. Rho pi R square U. Kalau silinder CA-nya 1, jadinya Fi-nya sama dengan CA plus 1 ini jadinya Cm. Itu yang kenapa inertial coefficient nilainya maksimum adalah 2. Ci ataupun Cm maksimum 2. Nah, ini dapat dari ini. Kalau silinder 1 tambah 1 2. Darab dengan rho density of the water, darab dengan pi, darab dengan R kuasa 2. R kuasa 2 darab dengan U dot. Jadinya yang ini Fi sama dengan Cm ataupun Ci rho darab pi darab R kuasa 2 darab dengan U dot. Ataupun ini kalau pakai R. Kalau pakai D, Fi sama dengan Cm darab dengan rho darab dengan pi darab dengan apa? 1/4 darab D kuasa 2 darab U dot. Nah, macam ini jadinya. Yang kalian biasa tahu kan? Pasul 1/4 tuh kan? 1/4 pi D kuasa 2 kan? Yang ini biasa disebut dengan E. Apa? E1 kan E2? Jadinya Fi sama dengan E. Kalau yang tuh FD tadi E1 kan? Yang ini E2 darab dengan apa? Rho darab dengan Cm darab dengan apa? U dot. Ini kan yang biasa kalian dapat. Nah, besarnya Cm kalau kalian tengok dekat API, kalau untuk design purpose ambil yang smooth. Kalau untuk yang dah diinstal ambil yang rough. Oke, ini formula untuk Fi atau Fm. Lepas itu inersia nih terjadi sebab apa? Inertial force it is occur apa tadi? Due to different pressure. Different pressure at fluid acceleration
local member interaction with fluid acceleration. Oke. Save dulu. Sampai sini ada pertanyaan tak? Setakat Halo? tak ada, Miss. Tak ada. Boleh paham Boleh paham ke? Dah tak tahu apa Boleh. dah. Yang lain tu yang senyap Boleh. tu? Boleh. Okey lah kalau macam tu. So daripada formula ini, boleh? Okey. Daripada formula ini yang biasa kalian dapatkan, total wave force adalah banyaklah pula. Katalah banyak sangat. Okey. Dari sini total wave force total wave force atau disebut dengan FT sama dengan FD plus FI. FT sama dengan, kalau yang sebelum ni dia adalah E1 darab dengan rho, kan? Darab dengan CD darab dengan apa? U dengan U, kan? Lepas tu FI-nya masukkan yang tu E2 darab rho darab CM darab U dot. Dengan E1 is apa? Kalau dia silinder, jadinya D per 2 lah. Kalau dia bentuknya ni, tu yang pakai longest distance tu. Longest cross section distance. Bagi 2. Lepas tu E2 adalah, ya ini cross section area lah. Cross section area. Lepas tu rho pakai angka huruf Yunani, Greek. Yes, density of fluid. Lepas tu CD drag coefficient. CM itu sama dengan CI sama dengan inertia coefficient.
U. Oke. U dekat sini adalah horizontal particle velocity. Dan U dot is horizontal particle acceleration. Oke, sampai sini ada pertanyaan? Tak ada, Miss. Yang lain? Dip, Adip. Ada. Paham tak? Faham. Paham. Jadi hari itu waktu belajar di OS tuh macam ni lah asalnya ni. Macam mana boleh jadi macam tu? Sebab ni lah. Oke. Lepas ni ada lagi yang disebut dengan lift force atau daya angkat. Daya angkat ataupun lift force terjadi sebab apa? Disebabkan oleh apa? Current yang besar. Lepas tu formulanya sama macam CD. Semacam CD, macam FD. Tapi dia koefisiennya jadi tukar ke lift. Macam tu. Ada satu lagi, kalau yang ini ada inersia, dan satu lagi ada yang disebut dengan lift force atau daya angkat. Lift force atau FL. FL sama dengan E1 darab rho darab CL.
Habis masa tiba-tiba senyap. Itulah. Alah, tak apalah. Okey lah tu. Saya pakai Google Meet memang tak biasa. Macam pelik pakai Google Meet tau. Satu lagi kalau misalkan saya nak ambil attendance kan, kalau dekat Google Meet kan, kalau dekat sini saya boleh ambil boleh nampak satu-satu gambar. Kalau dekat Google Meet, mana yang ada dekat layar saya itu saja. Tak boleh macam ni. Memang tak sama. Adib ni kenapa tak? Apa? Google Meet? Google Meet ada nama? Ada? Memang pun nama dia memang nama email tu. Kalau macam ni, kalau dekat Zoom macam ni kan, saya boleh tengok siapa je yang ada dalam ni. Meskipun skrin saya tak muat kan, saya boleh drag ke kiri ke kanan. Kalau Google Meet tak boleh. Siapa yang ada kat layar saya itu je yang boleh ditangkap gambar. Tu kadang kalau nak buat apa-apa kan, macam contoh buat macam meeting ke apa ke, macam sayang pula kalau pakai Google Meet juga tak nampak. Kalau peserta ramai memang tak nampak. Tak boleh ambil gambar keseluruhan lah istilahnya. Kalau macam Zoom kita boleh satu layar contohnya ada 20 kan. Kalau 100 maknanya kita boleh drag ke kiri, ke kanan. Contoh. Kalau Meet, gitu je lah. Okey, sambung. Tadi sampai ke live force kan? Ya. Okey. Siapa yang dah hadir ni, bagi komen untuk attendance hari ni. Saya tunggu sekarang. Saya bagi masa 3 minit je. Dahaga lah. Kalian nak kelas face to face dengan saya ke? Kan nak online macam ni je. Halo? Dah semua? Tengah mengomen. Satu orang je bagi komen. Bentar. Different reaction. Kalau saya komen resistant je, Miss, boleh tak? Saya tak sempat nak komen semua ni. Banyak. Sukatilah. Nak komen resisten ke apa ke sukatilah. Boleh je. Tak ada hal. Alright. Tulislah apa yang kalian perlu baca lagi dekat rumah. Contohnya. Sebab Asian Force pun banyak. Apa
So it was a different process at liquid acceleration and local member interaction with fluid acceleration. Oke, yang paling senang ingat. Kalau macam drag force disebabkan oleh apa? Kalian tengok formulanya. Dekat situ ada apa? Velocity kan? Yeah. So boleh jadi disebabkan oleh, kalau drag force dia akan ada gerakan daripada velocity-nya. Sedangkan untuk inertia, tengok formula kat situ. Apa yang ada kat situ? Acceleration kan. So point dia adalah acceleration. Gitu je. Lepas tu, kalau lift force, saya sambung ke lift force, yang lain di mana ni? Tak ada komen pun. Masih menulis. Tak payah panjang-panjang. Sikit je lah. Tulis panjang tu dekat nota kalian. Ni komen je. At least ada point untuk kalian tulis di situ. Bukan tulis nama dan metrik nak buat apa. Saya tahulah nama metrik kalian kalau dekat di sini. Sebenarnya saya ada ada deputi akademik tanya saya, Agustin tak nak ngajar face to face ke? Boleh pula dia tanya macam tu. Apa yang tak nak dah? Korang yang tak nak aku. Lepas tu dia cakap, yalah memang saya tak vaksin. Dah kenapa? Bukan aku bawa penyakit berjangkit pun. Mana buktinya kalau vaksin tu boleh cegah jangkitan? Diorang pun senyap. Tak ada bukti. Lepas tu kalau kena tindakan tata tertib apa? Cakap macam ada cakap wajib ke? Kalau pergi mahkamah memang sah kalah dah dia orang dah, sebab kerajaan sendiri cakap voluntary bukan mandatory. Kalau dia orang cakap mewajibkan, maknanya dia bercanggah dengan kerajaan kan? Bodoh dia orang. Sudah? Semua? Saya dah. Baru berapa orang ni? Baru berapa orang? Oi. Yang dah 2 dos kat office tu pun kena COVID juga, padahal dua-dua dah 2 dos. Student 2 dos, instructornya 2 dos, instructornya meninggal. Jadi macam mana? Diorang pun tak ada alasan, tak ada jawapan. Saya bagi je. Diorang tanya kenapa tak vaksin, saya bagi ayat. Kalau vaksin tu wajib, silahkan bagi surat resmi ke saya. Masih clinical trial sebenarnya. Belum 5 tahun lagi. Yang kau nak cucuk-cucuk badan orang tu apa? Jangan macam-macam. Aku ada surat hak asasi manusia tau. Banyak. Ada. Nak gertak aku boleh tak balik. Macam kalian ni, yang tak nak dicucuk booster tu, buatlah surat hak asasi manusia. Tak ada orang nak pertikaikan hak kalian dah lepas ni. Tak ada orang nak cocok suka hati kalian lah. Cukup dah 2 dos tu je. Even kawan saya pun, dia tak nak ambil booster lah. Dia pun buat surat hak asasi manusia. Alright. Lift force. Back to lift force. Lift force, actually it is occur due to apa? It is occur due to vortex shedding. Jangan bising, Kak Agus tengah ngajar ni. Gimana jauh-jauh? Siapa Miss? Jangan je, Miss. Kalian baru tahu ke saya tak garang?
Saya kalau time kerja, kau jangan kacau lah. Even kau bawa aku memang aku terjang lah. Memang. Saya time kerja jangan main-main. Time kerja, nah aku nampak jadi singa time kerja lah. Lepas kerja ya, tak ada hal. Sebab apa? Kerja aman lah saya. Saya takut duit gaji yang saya dapat tu tak berkat. Okay? So it is occur due to vortex shedding. Due to vortex shedding. Vortex shedding terjadi sebab apa? Yang pertama, disebabkan flow-nya adalah turbulent. Flow turbulent boleh dilihat daripada apa? Reynolds number-nya yang tinggi. Kelak. So, kalau udah macam ni, kalau udah tahu vortex shedding-nya besar, vortex shedding, formulanya adalah F, vortex shedding frequency F equal SU over D. F equal SU over D. Okay. S-nya adalah Strouhal number. Nah, dekat sini baru berlaku adanya Strouhal number. Strouhal number yang digunakan untuk vortex shedding pada saat design purpose, S-nya adalah sebesar 0.2. Ini untuk design purpose. Okay. Lepas tu U dekat sini adalah flow velocity atau horizontal particle velocity, flow velocity. Dan D is outside diameter. Bisa pulak ni. Sama aku cuti, tak nak ajak main. Sama aku kelas nak ajak main. Aku sangka aku budak kecil. Okay. Sebab di sini ada dai angkat, jadinya yang dipakai adalah yang bukan V tapi W. V tak ada kan? W. So FL kat sini adalah lift force, semuanya per unit length ya. FL is lift force per unit length. Okay. S1 is longest distance, sama macam yang atas. Lepas tu CL kat sini adalah lift coefficient. Okay. Lepas tu W. Okay. W kat sini adalah vertical particle velocity. Dah. Lepas tu kenapa yang ini dia kuasa 2 je? Kenapa bukan macam yang CD tu kan? Sebab kat sini untuk yang lift force ni dia ada satu bagian yang bagian tu je. Di bagian yang first terkena air tu je. Hello? Semua okey tak ni?
Mary? Okay. Okay. Alah, ada seminit je lagi. Aku baru nak masuk wave theory. Sikit je. Saya bagi tahu pasal wave theory. Alright. Alright. Jadi, di sini waveform ni sebenarnya one part of water force. Jadi water force ni ada dua sebenarnya. Ada ada wave dengan current. Lepas tu, kalau dah cakap wave, besarnya W dan besarnya U tadi tu based on the wave theory apa yang dipakai nanti. Okay. So, dekat sini saya bagi tahu basic form of wave. Basic form of wave, dia ada 3. Yang pertama adalah sinusoidal wave. Lepas tu, bentuk yang kedua adalah sinusoidal. Ini belum wave theory masih wave-nya saja. Sinusoidal wave. Dan yang ketiga adalah solitary. Harap-harap sempatlah saya ngajar kalian ke Stokes. Stokes senang sih sebenarnya, tapi banyak. Okay. Lepas tu, bila masa sinusoidal ni macam mana, solitary yang macam mana, dan sinusoidal ni yang macam mana. Okay. Sinusoidal wave kat sini. Termasuklah juga untuk wave theory-nya juga. Sinusoidal wave theory biasanya di sini untuk teori sinusoidal wave theory is suitable for deep water wave. Deep water wave. Okay. Lepas tu sinusoidal untuk shallow water. Shallow water. Okay. And then yang ketiga, solitary wave. Solitary wave theory. Yang ini untuk apa? Extremely shallow water. Oke. Tiga dah. Lepas tu, daripada sini, dia ada low dan high order theory. Jadi untuk yang low, komponennya apa saja. Yang high order, komponennya apa saja. Contoh. Jadi di sini komponennya tuh sama saja, antara ketiganya tuh sama. Macam H tuh apa, L tuh apa, ulang balik Komponen-komponen daripada wave
Masih ingat lagi? Ada H besar. So ni jangan pandai-pandai ubah simbol H besar dengan H kecil tak sama dah. H besar is wave height. Siapa ni yang suka ubah-ubah simbol? T besar is wave period. L atau sama dengan lambda. Lambda. Yang ini adalah wavelength. Okay. Lepas tu ada lagi yang disebut dengan amplitude. Amplitude is half of wave height. Dia adalah H over 2. Lepas tu ada lagi. D kecil. Water depth. Lepas tu ada lagi theta. Theta. Ini nilainya adalah kx minus omega t. T kecil. T kecil dengan T besar tak sama. T kecil adalah phase. Maksudnya kalau satu gelombang tuh dia satu phase. Kalau dua gelombang, dua phase. Dua fasa. K kecil is wave number. Wave number formulanya adalah 2 pi over L besar ataupun 2 pi over lambda. Lambda. Jadinya aku. Oke. Lepas itu apa lagi? Ada lagi. Z. Z kat sini adalah storm surge. Storm surge kalau dia di atas maka nilainya positif. Kalau below SWL nilainya adalah negatif. Ada juga yang menyebutnya S. S ini sama S kecil. S sama dengan D plus Z. Lagi ya? Cukup dah ni. Omega? Lupa. Omega. Omega sama dengan 2 pi over T besar. Lepas itu ada lagi yang disebut dengan C ataupun disebut dengan celerity. Celerity is wave speed. Wave speed tak sama dengan velocity. Wave speed kat sini nilainya adalah, sekejap, tak ingat formulanya. Ini sama dengan
Mana. Tak jumpa. Ini area teori. C sama dengan lambda per T. L per T. L is wavelength. Oke. Cukup sampai sini. Ada pertanyaan tak? Setakat ini masih okey. Masih oke, sebab belum masuk ke soalan apa-apa kan. Belum masuk soalan apa-apa. Bila assignment satu dah sama satu dah. Quiz bila? Quiz tiap kelas. Kalau saya nak buat quiz time kelas. Masuk tes minggu ke-7 Ni minggu ke-6. Next Miss, week diskusi yang mana satu? Yang tanya kita nanti jawab dalam komen ke? Yang jawab dalam komen, yang saya tanya oral, gitu sah. Okey. Daripada situ, kuis itu nanti saya akan pilih mana yang markah paling bagus. Jadi buat banyak-banyak. Kalau buat satu, dah lah buat satu, 0 pula. Nak cari yang mana pula? Gitu. Istilah tak tahulah prosesnya. Dia tahunya markah tu. Sudah ya? Ada pertanyaan ya? Sambung nanti lagi. Banyak lagi sebenarnya nih. Baru nak masuk ke wave theory, baru nak applykan apa tu? U apa tu? Masuk dekat formula Morrison. Okay? Cukuplah untuk sehari ini. Saya ada Saya akhiri. Oh iyalah, tanya apa? S kecil tu apa ya? S kecil tu sebenarnya dia adalah, dia tak ada nama sebenarnya Adriana. Sebab S kecil tu dia penjumlahan antara water depth dengan storm surge. Oh. Masih tambah jadinya antara storm surge dengan water dengan depth. apa tadi? Water depth. Water depth. Di kecil adalah water depth dan Z adalah storm surge. Sebab dalam satu buku tu dia tak tulis macam contoh kalau sinus KD plus Z macam tu. Dia tak tulis macam tu, tapi dia tulis KD KS. Sinus KS macam tu saja. Thank you, Miss. Okay? Yeah, okay. Sama-sama. Thank you so much. Lagi? Yang lain? Alright. Oi, bila saya nak tengok kalian buat rehearsal ni, hari ni ada kelas lagi tak? MC. Rehearsal apa MC? MC 2 orang. MC sahaja. MC saja. Hari ni lah ya? Ya, memang sama-sama saya Roni. dengan dia je. Bila? Miss, nak contoh Miss. Astagfirullahaladzim, kenapa tak ingatkan saya hari tu? Dah lah senyap je. Ah, 24 hari bulan terus. Rehearsal kan? Orang yang dengan lain event. ni dekat bahagian flow. Ada yang jadi ni tak? LO tak? LO. Yang Ada. hantar pergi mana-mana. Ada. Semua terlibat. Semua terlibat. Pecah kepala. Iyalah, semua terlibat. Jaga makanan. Tak sedia. Yang kalian yang jadi MC ni, kerja kalian sekejap je. Time tu maybe pembukaan tu tak sampai sejam pun. Kan. Tengok. Dah yang lain tak nak. Yang lain rasa nak. Tapi boleh lah lepas kalian ni ikut flow sekali lah. Mana yang ni
tolonglah dia orang kan. Dia ambil makanan ke apa ke, boleh je. Okay? Bila nak ni? Hari ni ke? Nak contoh dulu ke macam mana? Macam Contoh ada dulu tak? lah. Contoh je. Nak buat ayat. Belum buat lagi tu. Kita orang tak tahu macam mana nak greet semua tu. Nama. Ya. Tak ada Nama lah. pengiring Maybe semua tu kena tahu tu, Miss. Nama pengiring tu sebab Miss Dila belum dapat nama pengiring daripada UMT. Kalau yang staff Macam mana yang kita nak kita ni, kalau yang dari UMT tu on the spot lah. Nanti waktu nak ni sambil diorang duduk tu, cik daripada mana? Cik nama tuan nama apa? Macam tu. Pensyarah daripada UMT. Sambil sembang lah. Macam tu. Okay, tulis dekat situ. Gitu caranya. Aduh. Oh gitu ke? Benda tu incidental sebab pengiringnya kalau tak silap ada 4 orang tapi tak confirm lagi 4 orang tu siapa. Miss Dila hari tu minta dah. Senarai nama student ada tapi nama pengiring tak confirm. So ni kita bincang pasal event 24 hari bulan ni lah. Kejap. Apa namanya tajuk teks graduasi hari tu? Graduasi kata semua. Apa kot pula. Format dokumen rujukan graduasi. CK majelis. Sekejap. Macam ada kat sini dia orang bagi teks lah hari tu kalau tak silap lah. Combo. Email combo apa nama? Lumayan. Tak ada, kalian kena buat lah benda tu. Sebab kat sini tak banyak. Bukanlah. Dia tak bagi pun ni teks pembaca waktu ni. Tak ada pun. Retranscript. Quotation. Tak ada pun. Diorang tak email pun dekat sini. Memang tu. Pukul 12. Tak jadi. Convocation. Haslinda, coba. Dan tak ada lah. Macam mana ni? Tak ada pun. Tak ada contohnya. Tak ada dalam email ni. Aduh, macam mana? Tak ada lah. Tak boleh tolong. Macam biasa lah. Sebab kalian buat dulu. Nanti saya betulkan lah. Okey. Boleh. Benda setengah jam je kot. Bukan lama pun. Tak ada teks ni graduasi. Teks graduasi. Walah, tak ada. Hello? Adriana, Amsha. Oh. Hello. Ya.
Korang cari kat Google dulu lah. Pandai. Nanti biar dah siap tu kita refer balik kat Misa. Okay. Dalam minggu ni jugalah ya. Tanah lah. Sebab flow dia pun kita orang pun tak tahu, Miss. Alah, flow tak payah. Flow apa maksudnya? Flow acara. Maksudnya pergerakan dia sampai sini. Lepas tu pada jam berapa ini? Ada. Miss ada tentative. Tentatif ada. Tentatif ada. Nanti Miss share. Sekejap. Bagi terus. Sekejap. Okay. SOE. Sekejap. Saya bagi dalam grup boleh? Boleh. Mana banyak sangat gambar dalam ni. Dah orang chat tak nak email. Grup info. Dah jumpa. Okay, tentatifnya seperti ini. Februari. Kalian semester berapa? 5. 6. Semester berapa? 5. 5. Maknanya semester depan kalian ODA. Yes. Sekali dengan CAD lah maknanya. Ya. CAD patutnya SEM ni jadinya SEM depan. Tuh tentatifnya saya dah bagi dah. Itu tentatifnya seperti itu. Jadi untuk acara pembukaannya tuh sekejap saja. Pukul 8. Nih 8.30 sampai pukul 9 je. Tengok setengah jam je tau. Lepas tu Penutupan dari tu nak rasmi ke macam mana? penutupan Rasmi ke tak apa? adanya. Tak ada. Balik macam tu je lah. Biasanya ingat saya macam tu je lah. Sebab ni diorang lepas daripada apa tu pergi untuk yang pipe gas insulation apa ni kan. Lepas tu dah bersurai dah memang. Bersurai gitu je. Jadi waktu kalian buat opening tu last site visit tu lah. Memang opening sekaligus closing sebenarnya. Sebab kita berkait dengan department lain, diorang pun ada responsible dengan klien juga, jadinya masa untuk diorang pun tak banyak lah. Gitu maksudnya. Faham? Jadi 7.45 tu 7 dalam masa memang kena start dah. Kalian dah pukul 8 tu dah kena ada dekat bilik MedDom tu. Sebab nak tengok apa tu mic apa semua tu, check semua wire apa tu semua. Ada orang yang checknya, bukan kalian je, tapi kalian kan kena test dia function ke tak. So pukul 8 tu make sure dah ada dekat bilik med domestik. Lepas tu daripada reti, siapa yang ada biasanya adalah yang pertama Miss Dila lah, memang automatik Miss Dila. Miss Dila, Fadilatul, tahu kan nama Miss Dila kan? Oh. Nur Fadilatul Kasim, Elias Yusof, SPCO School of Engineering.